Pilih ni skin dulu. Yang tu akak tak beli. Yang tu je tu. Yang ini? Pilih lah apa dia nak je. Pilih je dia. Tak, kat sini je, sini je. Sini je. Dia pilih tu. Okey. Sinilah duduk. Okey lagi. Nak baju pula. Ni je, sini je. Okay. Aku tak boleh uli ni ya. Sekejap kita tengok yang ni je. Ni. Okay. This is a result is. Wow. Cantik. Tekati. Ngawe. Okay, bye-bye. Bye-bye. See, bye-bye. See, bye-bye.